Hari ini hati berbunga-bunga sebab anak masak nasi sendiri. Kita pun ni bukan on bukan off, tadi dah off kan. Kita pun tunggulah nak penerbaran nasi anakku masak. Ada nampak? Dia cuci beras, dia letak balik, dia lupa tambah air. Cuba lagi anakku, cuba lagi. Ada orang hari ni masak nasi. You don't have to post on your story, Ma. Why not? This is the sweetest moment. It's not a sweet moment. So, what actually happened, girl? Huh? What, sayang? Share lah. What happened? I made the rice, mm-hmm. but I forgot to add water in the rice. So the rice is dry now. So you makan nasi lemak. Nasi lemak.